Cerita Serem Jumat. Hai guys, welcome back to Lorinda Channel. Terima kasih sebab kamu sudah masuk di video saya. Dan terima kasih juga pada kamu yang baru subscribe channel saya. Subscribe Anda sangat dihargai. Terima kasih juga pada yang telah lama bersahabat dengan saya, yang telah lama in connection with Lorinda Channel. Thank you for staying and for setia with me. Apa sudah setia itu kalau bahasa Inggris? Saya lupa sudah. Loyal di slot cerita seram Jumat yang ketiga untuk tahun ini guys, kita akan berkongsi sesuatu yang lebih kepada sesuatu pengalaman yang mistik, I guess. Sebab biasanya yang kita share sebelum ini ialah penampakan ataupun apa yang dorang nampak sendiri. Tetapi kalau yang di dalam cerita kali ini, di minggu ketiga ini bersama YouTuber yang satu ini, cerita dia bagi saya sangat menarik, at the same time sangat menyeramkan, dan ada unsur-unsur dark or light. Jadi kita akan sama-sama dengarkan cerita daripada sahabat YouTubers kita Irina AMS ataupun Irina Ams ini. Semoga daripada cerita ini kita mendapat sesuatu. Kamu boleh tinggalkan komen di bawah selepas habis mendengarkan cerita perkongsian daripada Bunda Irina AMS kita. Saya harap kamu menonton video ini dengan pertimbangan yang baik dan berkomentar secara matang. Oke guys, tanpa basa-basi lagi, mari kita mendengarkan cerita mistik daripada Bun Irina Ams. 3, 2, 1, action. Hai, salam sejahtera semua. Anda bersama saya Irina Ams bersiaran di Lorinda Channel. Pertama sekali saya mau ucapkan terima kasih kepada Bun Lorinda sebab sudah bagi laluan untuk saya bercerita satu kisah yang mengandungi pelbagai rasa seram, menakutkan, menyayat hati, dan agak sensitif untuk keluarga pemilik kisah ini. Ceritanya bermula macam ni. Ada seorang pemuda berumur lingkungan 20-an. Saya sangat mengenali pemuda ini sebab kami bukan saja tinggal kampung berjiran, tapi kami pernah berada di dalam kelas yang sama dari darjah 1 sehingga darjah 6. Pendek cerita, pada masa dia berada di tingkatan 2 atau kami berada di tingkatan 2 berusia 14 tahun, dia telah melakukan satu jenayah yang sangatlah berat. Dia telah merogoh seorang kanak-kanak berusia 8 tahun dan mencederakan kanak-kanak itu di bahagian kemaluan dengan menggunakan pisau. Kejadian tersebut berlaku di tanda sekolah yang berhampiran dengan rumah pemuda itu. Dipendekkan cerita, dia kemudian ditangkap dan dimasukkan ke Henry Geni, Kota Kinabalu, yaitu sebuah pusat tahanan Juvana. Tapi setelah 3 tahun dia berada di dalam tahanan, kalau saya tidak silap, dia telah berjaya melarikan diri. Pada masa itu dia berumur 17 tahun dan dipendekkan cerita, dia berjaya larikan diri ke Semenanjung dengan bantuan abang dia ataupun menggunakan IC abang dia untuk melepasi penerbangan. Dan di sanalah dia sembunyikan diri sehinggalah kami bertemu. Dan saya pun terkejut juga masa itu. Dan pada masa itu usia kami sudah pun 21 tahun. Macam jejak kasih pula. Dia datang menemui saya. Kami berbicara 4 mata dan saya ditemani oleh anak kecil saya. Masa itu baru berusia 2 tahun. Pemuda itu berbadan sasa. Dan masa itu juga saya ada juga perasaan saya macam takut, macam risau pun ada sebab dalam rumah hanya kami bertiga. Sebab kawan dia yang ada datang bersama dia sebelum itu, dia pergi kedai sekejap katanya lah. Dan dalam pertemuan kami itu dia ada bertanya dengan saya tentang jenayah yang dia pernah buat. Masa tu kan, aduh hai, macam mau gugur jantung saya, dia tanya. Terus dug-dug, kalau kamu di tempat saya, apa agaknya kamu rasa? Yang bodohnya saya buat-buat tidak tahu, sedangkan orang yang melaporkan dia adalah seorang cikgu yang tinggal sekampung dengan saya, dan semestinya lah saya tahu cerita itu secara terperinci kan.
Tapi mungkin dia ternampak reaksi saya yang agak cemas, agak tidak selesa. Dia pun cakap, saya minta maaf sebab tanya kamu macam tu dan buat kau tidak selesa. Jangan takut, saya bukan macam dulu lagi. Sebenarnya saya sangat menyesal dengan jenayah yang saya buat tu. Siang malam saya rasa bersalah. Bersalah itu semakin kuat. Makin meningkat usia, semakin kuat rasa bersalah. Sekarang saya plan habiskan tahun ini di Semenanjung, cari duit untuk beli tiket balik Sabah dan mau menyerah diri. Sebab selama saya di sini, saya tidak pernah hidup tentram. Dan sepanjang 2 jam kami berbicara, dia luahkan semua perasaan dia. Saya tidak tahu kenapa dia luahkan semua itu sama saya, tapi mungkin sebab dia percayakan saya dan perlukan seseorang mendengar luahan hati dia. Mungkin sebelum ini dia tiada orang yang dia boleh percayai untuk meluahkan isi hati dia. Sebab masa di sekolah dulu kami sangatlah rapat. Dia umpama hero kami. Bila dibuli oleh murid-murid yang berasal dari Filipina. Tapi yang pasti hari itu saya dapat dari air muka dia, dari diri dia, penyesalan yang sangat-sangat besar. Dia ada keinsafan dan macam bertaubatlah, dia mau berubah. Dia cakap dia akan untuk berubah. Dia mau balik nanti kalau dia serah diri. Tidak kisahlah berapa lama dia akan ditahan atau mungkin dia dihukum atau dipenjara sebagai pesalah yang sudah dewasa. Dia sanggup terima. Nampaknya dia sudah bertekad dan pertemuan kami petang itu pun berlalu dengan baik. Saya nampak dia sangat tenang, dia ceria dan sangat gembira. Mungkin disebabkan kami dapat berbual seperti zaman persekolahan dulu dan mengimbas sedikit-sedikit kenangan manis kami masa itu. Tapi kan cerita ini tidak berakhir di sana. 2 minggu selepas dia bertemu saya, dia telah pergi berburu bersama abang, adik dan kawan-kawan dia di waktu malam di satu kawasan kebun sawit di tengah malam. Dalam perjalanan dia melihat seseorang yang tidak dikenali sedang menoreh getah. Tepat pukul 1 pagi, dia pun menegur orang itu. Dia tanya, kenapa menoreh tengah-tengah malam? Gila kah? Dia pelik sebab setahu dia itu kebun sawit, bukan kebun getah. Dan kenapa menoreh getah di tengah malam? Tapi orang tu hanya menoleh. Dia merenung ke arah dia, pemuda tadi, tanpa sepatah kata. Dan renungan mata dia sangat menyeramkan. Dia tidak nampak, pemuda tadi cakap, dia tidak nampak biji mata orang itu. Walaupun torchlight di kepala orang itu sangat terang, seolah-olah orang itu tidak berbiji mata, tiada biji mata, hitam gelap. Dan tiba-tiba orang itu bergerak dengan sangat pantas, beralih dari satu pokok ke pokok yang lain dan kemudian menghilang dari pandangan. Kawan-kawannya melarang dia untuk ambil peduli tentang orang itu, dan dia orang pun beredar meneruskan perjalanan dia orang. Keesokan harinya selepas kejadian berburu tu, dia ada datang ke rumah kawan baik saya. Kawan saya cerita, pemuda itu berkelakuan aneh, bercakap sendirian tanpa henti. Dan dia juga bagi tahu saya, muka pemuda itu sangat-sangat muram. Pemuda itu cakap dengan kawan saya tahu semua orang benci saya, dia tidak layak hidup, dan lepas ini janganlah kamu tegur atau janganlah layan saya ni orang jahat, tiada harapan jadi manusia baik, katanya. Dan selanjutnya cerita ni, sebulan selepas dia bertemu saya dan meluahkan segala-galanya dan kejadian-kejadian yang aneh yang dia nampak, satu tragedi telah berlaku. Di satu petang yang hening, kira-kira pukul 7 petang, di kawasan perumahan flat di Nilai, Negeri Sembilan, dia naik ke tingkat 4 dan memecahkan tingkap salah satu rumah kosong dan meletakkan serpihan cermin yang berbucuk paling tajam di lehernya. Kemudian dia berdiri di atas koridor. Orang ramai di tingkat bawah yang melihat kejadian cuba memujuk dan menenangkan dia, tetapi dia tidak mengendahkannya. Tanpa teragak-agak dia lompat dengan disaksikan banyak mata termasuk kanak-kanak, dan orang cuba mendekati tubuh dia yang terkujur di atas jalan atau simen. Tapi belum sempat orang mendekati, pemuda itu tiba-tiba bangun dan berdiri seolah-olah tiada apa-apa yang terjadi.
tapi darah mengalir banyak dari lehernya, kesan dari tusukan cermin. Dan beberapa saat kemudian dia jatuh terbaring, dia pingsan. Dan barulah orang ramai buat panggilan kecemasan. Tapi belum berakhir ya cerita ini. Menurut saksi-saksi kejadian yang anehnya bikin merinding semua orang yang terpinga-pinga masa itu, disebabkan masa kejadian pemuda itu berdiri di atas koridor. Dia berdiri di sana lebih kurang 10 menit. Semua saksi mata yang melihat dari bawah nampak bukan sosok tubuh seorang lelaki, tetapi sosok tubuh seorang perempuan dan berbaju dress lah yang berdiri di atas koridor dan kemudian terjun. Mereka rasa pelik bila mendekati tubuh yang jatuh itu adalah lelaki yang berbadan sasar dan mampu berdiri dan kemudiannya pingsan. Kisah ini belum habis tau. Dia pun dihantar masuk ICU, dimasukkan ke ICU di Hospital Seremban Negeri Sembilan. Selama seminggu dia koma, tapi tiada sebarang tulang yang patah walaupun jatuh dari ketinggian 4 tingkat. Kemudian dia tersedar. 2 hari selepas sedar dari koma, dia naik lagi ke tingkat 4 bangunan tersebut, bangunan hospital itu, dan kemudian terjun sekali lagi. Dan kali ini kecederaan dia sangat parah bila dia punya isi perut ataupun usus perut terburai disebabkan tertusuk jeriji besi, dan dia bertahan hidup selama 2 minggu sebelum dia menghembuskan nafasnya yang terakhir. Dan yang buat saya sangat tidak yakin sampai saya tertanya apakah benar dia yang telah meninggal, disebabkan saiz keranda yang sangat tidak sesuai dengan saiz badannya. Keranda dia berukuran sangat kecil, macam keranda orang yang bersaiz sangat kurus. Tapi kami tidak dibenarkan untuk melihat jasad disebabkan keadaannya sangat mengerikan. Tubuhnya sangat kurus, tinggal kulit dan tulang, seolah-olah tidak berdaging ataupun berotot. Menurut cerita kakaknya yang datang dari kampung untuk menjaga dia sepanjang hampir 3 minggu di hospital. Bagi saya kisah ini sangat menyedihkan sebab saya mengenali pemuda ini. Dia sebenarnya seorang yang baik, tetapi karena dia menurutkan nafsu mudanya yang luar biasa, dia melakukan kesalahan yang sukar untuk dia sendiri maafkan. Dan kalau menurut sebelum kejadian tragik hidup dia ni, sebenarnya dia sudah pun ada keinsafan dan keinsafan. So bagi pendapat saya tidak akan menghakimi kisah lalunya. Hanya Tuhan yang tahu keberadaan dan kedudukan dia di dalam mata Tuhan. Menurut kamu, apakah sebenarnya yang telah terjadi dengan pemuda ini? Adakah dia dirasuki oleh kuasa jahat yang tidak mampu melepaskan dia dari kejahatan dan menjadikan dia milik kejahatan selamanya yang mutlak, ataupun itu disebabkan oleh depresi? Dan bagaimana mungkin tubuh seberat 80 kilo, lebih 80 kilo boleh berkurang sehingga 45 kilo dalam tempo 2 minggu sahaja? Tinggalkan komen kamu ya. Oke kawan semua, sekian dulu cerita kisah yang agak misteri dan mengandungi pelbagai perasaan di dalamnya. Saya harap cerita ini dapat memberi satu kisah tauladan kepada kita semua, betapa pentingnya untuk kita berdoa setiap hari dan juga berbicara dengan pencipta kita dan meminta agar kita sentiasa diberikan perlindungan, penjagaan, dan juga yang paling penting adalah kebijaksanaan untuk mengharungi kehidupan kita. Oke, bye semua. Oke guys, menurut pandangan kamu, adakah pengalaman yang Bunda Airina itu share adalah sesuatu yang kamu yakin ada terjadi, ataupun kamu sekadar mendengar namun tidak percaya, ataupun kamu tidak pernah langsung mendengar cerita-cerita seperti itu? Tapi saya yakin kalau kamu ialah pembaca Mastika atau buku Mastika kayak itu, mesti kamu akan pernah baca kisah-kisah yang begini. Dan bagi saya kisah ini sangat-sangat menyentuh hati saya sendiri sebagai manusia, dimana kita berbuat silap. Kalau hukum tidak mengejar kita, kita akan dikejar oleh rasa bersalah itu sendiri. Rasa bersalah itu mengejar sehingga kita tidak mampu untuk lari dan mungkin menemui jalan buntu, dan tanpa pertolongan sesiapa kita mungkin ended up like this poor guy. Semoga roh beliau berada di dalam keadaan yang tenang
Dan saya harap cerita daripada Bunda Airina Arms ini memberikan sesuatu pengajaran terhadap kita semua. Cerita seram Jumat minggu hadapan saya harap ada lagi YouTuber yang sudi berkongsi cerita seram ataupun pengalaman mistik mereka. Okay guys, that's it for today. That's it for tonight maybe. Thank you for watching. Have a nice day. Please stay safe dimanapun kamu berada. Salam damai, salam satu Malaysia, dan salam satu dunia. Bye.